case pertama yaitu di Taman Botanik yang menunjukkan case itu mungkin import daripada Singapura dan virus itu ialah sama dengan apa yang dipanggilkan virus French Polynesian type of virus, iaitu daripada luar, bukan daripada sini. Tetapi case nombor dua yang telah dikenal pasti di Sabah, di Likas. Virus itu ialah mungkin virus yang bersama dengan Zika yang telah dikesan di dalam negara kita pada masa yang dahulu. So, dia local, Micronesian kind of. A vaccine for the virus, primarily spread through the bite of an infected mosquito.